بسم الله الرحمن الرحيم أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. Bin Sulaiman. Ya, saya. Aku nikahkan dikau dengan anakku Nur Amirah binti Makdoli dengan mas kahwinnya seutas gelang mas tunai. Aku terima nikah Nur Amirah binti Makdoli dengan mas kahwinnya seutas gelang emas tunai. Ya, ya. Alhamdulillah. Alhamdulillah, eh.
jadi debu. Kuri liang yang satu, kuri satu.